seorang lelaki dikhuatiri terperangkap dalam kejadian runtuhan batu kuari di Keramat Pulai, Simpang Pulai. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM Perak berkata, pihaknya menerima maklumat kejadian itu pada pukul 9.40 pagi. Katanya sepasukan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Simpang Pulai digerakkan ke lokasi kejadian bagi menjalankan operasi menyelamat. Setibanya anggota di lokasi kejadian, pengurus kuari memaklumkan terdapat 4 mangsa namun 2 daripada mereka berjaya menyelamatkan diri, manakala seorang cedera parah dan seorang lagi dilaporkan hilang. Pasukan khas operasi taktikal dan penyelamat Malaysia, STOMP, dipanggil untuk membantu operasi mencari mangsa yang dikhuatiri tertimbus batu kuari.